bermisi guru AYU mencapai misi yang satu, permisi kita bantu. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi Youtuber Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua para guru, ibu bapa dan anak-anak pelajar sekalian. Selamat datang ke Pusat Tuisyen Akademi Youtuber bersama Ididik Malaysia dan juga Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Okey, sebelum tu cikgu nak ucapkan selamat berpuasa kepada adik-adik atau rakan-rakan yang beragama Islam. Jadi sebelum kita mulakan kelas pada petang ini, marilah kita membaca umul kitab Al-Fatihah. Untuk yang bukan Islam, bolehlah bertafakur mengikut kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, apa khabar adik-adik semua? Cikgu harap semua berada dalam keadaan baik, sihat dan juga bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Okey, cikgu percaya adik-adik semua dah tak sabar untuk meneruskan kelas kita kali ini untuk sesi tahun 2023. Okey, mungkin yang ada yang baru, cikgu perkenalkan diri dahulu. Nama cikgu Nur Izyan binti Saleh dari SMK Teluk Panlima Garang, Selangor. Boleh panggil Cikgu Izyan, cikgu selaku moderator pada petang ini. Selain itu, kita ada Cikgu Peh Kok Hua dari Kolej Tingkatan 6 Tun Fatimah Melaka dari selaku control host. Dan pada petang ini kita bersiaran secara langsung dari presenter kita iaitu channel Cikgu Hasnitah. Siapa yang belum subscribe, silalah tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada Cikgu Hasnitah. Nama sebenar beliau adalah Hasnitah binti Edi Mario dari SMK Bagan Jaya Butterworth Pulau Pinang. Kita akan mempelajari hari ini mata pelajaran fizik tingkatan 4 dengan tajuk 1.1 Physical Quantity dalam DLP, boleh juga dalam bahasa Melayu. Jadi untuk maklumat adik-adik semua, kalau ada soalan, Cikgu Hasnitah akan ajar dalam bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Jika ada soalan boleh tanya dalam kedua-dua bahasa lah. Cikgu bertiga mungkin boleh jawab soalan anda. Okay, mungkin ada yang baru boleh komen di ruangan chat yang mungkin tak pernah masuk kelas pada untuk fizik kali ini. Okay, ini kelas pertama anda, bolehlah chat di ruangan komen nama sekolah, nama dan nama sekolah dari mana Okay, kelas ini biasanya akan berlangsung lebih kurang 1 jam. Okay, jadi sebelum kita teruskan kelas, cikgu ingin ingatkan semua pelajar dan penonton yang ingin menghantar komen untuk menggunakan bahasa yang sopan dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum. Cikgu percaya semua yang hadir kelas pada petang ini merupakan pelajar-pelajar cemerlang dan mari kita tunjukkan disiplin yang terbaik. Okey, link isi jel akan diberikan pada hujung siaran nanti. Pastikan diisi dalam tempoh 30 minit selepas kelas tamat. Link isi jel hanya dapat isi dengan email e-didik, MOE dan My Guru dan Jawi sahaja. Okey, jadi tanpa berlengah lagi, sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Hasnitah. InsyaAllah moga kelas kita pada petang ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh para pelajar. Okey, jadi tanpa membuang masa lagi, saya serahkan kelas kita kepada Cikgu Hasnitah. Okey, terima kasih kepada moderator kita Cikgu Izyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang kepada semua para penonton, para guru fizik dan juga pelajar-pelajar fizik yang disayangi di mana juga anda berada. Cikgu doakan anda sentiasa sihat walafiat. Yang berpuasa tu selamat berpuasa dan sama-samalah kita
belajar pada petang ini, terutamanya kepada pelajar yang baru masuk tingkatan 4 yang baru saja masuki aliran sains. Tahniah cikgu ucapkan kerana anda terpilih untuk mengikuti mata pelajaran sains ini. Jadi fizik ini sebenarnya tidaklah susah seperti mana yang mungkin pernah diwar-warkan oleh senior anda. Sebenarnya dia adalah satu subjek yang sangat menarik dan sangat berkait rapat dengan kehidupan seharian kita. Jadi untuk kelas yang pertama tingkatan 4 tahun ini, kita akan mulakan dengan bab 1 iaitu pengukuran chapter 1 measurement. So kelas ini cikgu akan sampaikan dalam 2 bahasa. So siapa yang belajar dalam DLP ataupun bukan DLP boleh join kelas ini dan cikgu sangat alu-alukan respon daripada anda. Kalau anda ada soalan ataupun anda nak jawab soalan yang akan cikgu ajukan, boleh type saja pada ruangan chat di bawah. Boleh juga perkenalkan diri anda dari sekolah mana dan siapa nama. Okay, so students, if you are ready, you can show me a sign ready teacher. So kalau anak-anak pelajar dah bersedia, boleh type dekat live chat itu, sedia cikgu. Okay, ready teacher. So kita akan mulakan dan sebelum itu anda boleh dapatkan nota penuh dalam bentuk PDF untuk kelas ini pada link yang cikgu sediakan di bahagian deskripsi video. Ada juga cikgu pinkan link dia pada ruangan message ini. So students, you can download and print out the PDF copy for this lesson, okay, provided in the video link and in the chat room there. Alright, so if you are ready and good to go, so let us begin. First, before that, this is our schedule for this week. Ini adalah jadual kelas tuition online percuma di Akademi Youtuber untuk minggu ini. Telah berlangsung Jumaat yang lepas, kelas yang pertama untuk tingkatan 5 1.1 daya paduan yang telah disampaikan oleh teacher Linda Nordin. So siapa yang terlepas kelas ini, anda boleh tonton semula ulangannya di channel teacher Linda. Okay, untuk pelajar tingkatan 5 juga boleh sertai kelas pada petang inilah sebagai ulang kaji awal untuk peperiksaan anda nanti. Okay students, so ini adalah guru-guru fizik yang ada di Akademi Youtuber. Walaupun ada sebahagiannya yang tidak lagi bersama-sama dengan kita, tapi inilah cikgu yang telah banyak menyabitkan video PDPC sama ada untuk kelas DLP atau bukan DLP untuk tingkatan 4 dan tingkatan 5. So anda boleh dapat video ini di YouTube channel atau pada playlist yang tersedia di sana. Dan kita juga ada satu apps ya, Cikgu Izyan, Mr. P, yang pelajar-pelajar boleh muat turun daripada aplikasi Google Play Store di Android anda. Apa nama apps dia? Akademi Youtuber. Okay, so apps ini mengandungi, sekarang ini kita ada lebih daripada 24,000 video PDPC pelbagai subjek daripada pra-sekolah sampailah pra-universiti. So anak-anak pelajar bolehlah manfaatkan apps ini, muat turun di mana? Google Play Store. Okay, Akademi Youtuber apps. InsyaAllah mudah-mudahan membantu kita tentang ini dengan pengenalan apa let's begin classes evening with the definition of physics. So who knows what is physics? If you know or if you have any thought, you can share your response. So kita ada Ko Ichen di sana. Selamat datang, welcome. Okay, so what is physics? Itu anda share rakan anda. Mudah-mudahan lebih ramai lagi yang dapat apa yang kita ajar pada. Apa itu fizik? Kalau anda refer, it is a study of matter, energy. Fizik ini ada also a study ke around us. Dalam fizik juga kita akan bagi contohnya bagaimana pantulan, bagaimana bentuknya pelangi, bagaimana berlaku maya, kenapa bayu laut dan bayu darat terjadi. Semua ini kita boleh jelani ajar nanti. Okay, so it is a study of matter and energy, is of phenomena adalah fizik. Okay, dan seterusnya
Apa yang akan kita jumpa first, these are all the 6 learning area. Okay, so the first one is measurement. Bidang yang pertama tingkatan 4 adalah pengukuran, tajuk yang pertama. And then comes force and motion 1. Okay, the second learning area, daya dan geri will have gravitation, kegravitian. Bidang pembelajaran yang ketiga, follow by heat, haba, topik yang keempat. And then later we are going to study about wave, gelombang, ini bab yang kelima. Last but not least is to deal with light and optics, cahaya dan optik, bab yang keenam. So ada 6 bab tersebut di KSSM tingkatan 4. Okay. Okay, dan kita tengok yang seterusnya. Okay, so this is what the content standard or in that we are going to have in the first learning area, pengukuran. Bab yang pertama measurement, semuanya ada 2 saja, ada 2 standard kandungan saja, sangat pendek sebenarnya bab ini, a very short topic. The first one for today, we are going to deal with physical quantity. Okay, and then next week you are going to study the second content standard 1.2 with Mr. P. Jangan lupa Mr. P akan sambung minggu depan dengan tajuk yang kedua lah, penyiasatan scientific investigation. So for this week I will cover the first, physical quantity. So under this content standard we have 4 learning standard. Okay, which each and every one of you need to fulfill. Ada 4 standard pembelajaran yang kamu perlu kuasai dalam kuantiti fizik ini. Yang pertama, menerangkan kuantiti fizik. What is physical quantity? You must know how to explain and more important how to write what is physical quantity. And second, to explain with example base quantity and derived quantity. What is meant by base quantity? What is meant by derived quantity? Give example for both. Okay, anda kena tahu, terangkan dengan contoh apa itu kuantiti asas, apa itu kuantiti terbitan. Okay, and then the third one, student, is to describe derived quantity in terms of base quantity and their corresponding SI unit. Kamu kena tahu untuk perihalkan kuantiti terbitan dalam sebutan kuantiti asas dan tuliskan sekali dia punya unit SI. And last but not least is to explain with example what is scalar quantity and vector quantity. Apa itu kuantiti skala, apa itu kuantiti vektor dan apa contoh-contoh untuk setiap satunya. So all these are provided in your textbook from page 4 to page 9. Kalau anda buka buku teks, semua ini ada dirangkum dalam muka surat 4 hinggalah muka surat 9. So dia sikit saja. Okay, begin with our first. Okay, before we go to physical quantity, so this topic is called measurement. So what is meant by measurement? Apa maksud pengukuran? Penting tak pengukuran ini? Kenapa pengukuran itu penting? Okay, dan nanti kita akan lihat beberapa contoh, a few example of measuring instrument. Okay, the first one, what is measurement itself? It is a method to determine the value of physical quantity. Ini adalah satu kaedah untuk kita tentukan nilai kuantiti fizik. Kita nak tahu contoh. Contohlah di tangan cikgu ni ada satu calculator. Saya nak tahu berapa jisim calculator ni. I want to know what is the mass of this calculator. So to know the answer, to know the mass, which is the value, so I need to do measurement. Okay, so I need to put this calculator on a triple beam balance for example, then only I will know what is the mass. Kalau cikgu nak tahu berapa jisim calculator ni, saya kena letak dia di alat penimbang, baru cikgu boleh dapatkan nilai kuantiti fizik tersebut. Sama juga dengan kalau anda contohlah buku ini, cikgu ada sebuah buku, saya nak tahu berapa panjang buku ini. I want to know what is the length of this book. So I need to do measurement. Cikgu perlu buat pengukuran menggunakan alat yang sesuai. Then only I will know what is the length of this book. So this is the importance of measurement. It is a method to determine the value of physical quantity. Okay. And then these are a few examples of measuring instrument that you are normally seen, okay, in the laboratory. So can you comment the name of this measuring instrument? Siapa tahu nama alat-alat ini? Anda boleh type pada ruangan chat.
Okay, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 example of measuring instrument there. Kalau anda tahu nama alat-alat pengukur ini, boleh tuliskan. The first one ini yang paling biasa kita guna. Okay, is the most commonly used one. This is a meter rule example. Yes. So this is our measuring tape, pita pengukur. This is the spring balance untuk spring balance to measure weight, for example. And then comes the triple beam balance to measure mass. Kita ada neraca 3 tuas, kita boleh gunakan untuk mengukur jisim. And then here you can see there is a pressure gauge, okay, tolok tekanan untuk mengukur tekanan. And down here is the infrared thermometer, for example, is to measure body temperature of human. Okay, then the yellow one is a stopwatch to measure time. Kita ada jam berandi untuk mengukur masa. And then up there we have ammeter and voltmeter, which is used to measure electric current and voltage. Okay, so these are only a few example of measuring instrument. Actually, there's a lot more out there you can discover in your physics lab in your school. Alright, students, so let us take a look at the next slide. Okay, now the first learning standard masuk kepada standard pembelajaran yang pertama, menerangkan kuantiti fizik. Okay, selamat petang Cikgu Syukur. Terima kasih join kelas kita pada petang ini. Selamat berpuasa juga kepada Cikgu Syukur. Okay, so the first one is to numerical quantity. Okay, anda belajar apa itu kuantiti fizik. Siapanya boleh type pada ruangan chat. Okay. Physical quantity, quantity fizik. Sebelum itu cikgu nak wawarkan sekali lagi, anda boleh muat turun nota penuh yang cikgu sediakan dalam F ini, anda boleh dapatkan pada deskripsi video. Okay. Secara percuma saja anda klik pada link itu muat turun, boleh juga dicetak keluar untuk bacaan tambahan pada nota yang cikgu berikan di sekolah. Bahan ini membantu anda untuk memahami fizik ini dengan lebih baik. Okay, let us go to definition. Okay, physical quantity is a quantity measured. The red wording is the key word. Quantity that can be measured. Kuantiti fizik ialah kuantiti yang boleh diukur. Tadi kita telah lihat kan ukuran, what is meant by measurement. So ini adalah kuantiti yang boleh diukur, or in simple word we can say quantity. Okay, then in their magnitude and SI unit. Okay, kuantiti fizik katakan dalam magnitude bersama dengan unitnya. Okay, for example, a few example of physical quantity which can measure. The first one is mass, jisim. Contohnya 50 gram, so the magnitude, nilai, the value 50 is the kilogram is the unit, 50 kg. Example, 20 meter squared, so 20 is magnitude and meter squared itu is the SI unit. Next comes the volume, 200 is the magnitude and liter is the SI unit for volume. Then masa 100 contoh 100 second. So 100 is the magnitude and unit. 100 itu dia punya magnitude. Saat itu adalah unit untuk masa. Okay, comes speed, laju tempat, we have force, daya, specific capacity, muatan tertentu, impulse, and so on. Anda akan dalam bab ini dan juga bab-bab yang seterusnya nanti. So us Akademi Youtuber every Sunday at 3:30 PM this week onwards. So kita akan siaran setiap minggu insya-Allah, membawakan tajuk-tajuk yang berarti dalam KSSM dan DSKP. Jadi kelas Mr. P, kelas tingkatan 4 ni, manakala untuk kelas tingkatan 5 kita ada Cikgu Izyan, kita akan ada Cikgu Rosemawati pada setiap hari Jumaat.
dan Internet waktu Cikgu Hasnitah asal putus-putus ke? Jumaat 9 malam. Yes. Macam ada putus-putus sikit dah. Ya, saya okey, Cikgu Izyan, boleh dengar ke? boleh Oh dengar. ya ke? Tapi Mungkin talian internet saya tak berapa clear. Boleh Okey. boleh. Okey, minta maaf atas sedikit masalah teknikal yang ada. Okey, kita teruskan boleh ya? Boleh. Okay, students, so just now I have shared with you what is the definition for physical quantity. It is a measurable quantity, a quantity that can be measured. Okay, now let us try to do this first activity where you have to state the physical quantity, magnitude and unit involved in the following statement. So I have 4 statement altogether. Cikgu ada 4 pernyataan di sini dalam bentuk ayat. So anda kena keluarkan apakah kuantiti fizik yang ada dalam pernyataan tersebut dan apakah magnitude dan unit yang ada. So it's a very simple activity as for the basic understanding. So first we have the first statement, height of Mount Everest is 8,849 meter. Ketinggian Gunung Everest ialah 8,849 meter. So apa kuantiti fizik yang ada pada pernyataan ini? Can you extract the physical quantity that you may found in this statement? So what is it, student? Apa dia? Cuba kongsikan dekat live chat. Tak perlu malu, tak perlu segan bila kita belajar, kita kena berani menyatakan pendapat kita. So cikgu bagilah jawapan untuk yang pertama ini. The first quantity you can see that is height. Okay, height of Mount Everest. Tinggi. Okay, tinggi. So what is the measurement? Yes, very good, Harold. Height, the answer is height. What about the magnitude and its unit? So you can see what is the value. The magnitude refer to the value. And then the unit is at the back. So the magnitude is 8,000, yes, 849, and the unit is in meter. Okay, very good, Harold. Thank you for your response. Okay, senang saja kan? Okay, yeah, Yichi, same. 8849 is the magnitude and the unit is in meter. Very good. Okay, then our second statement is quite long. Okay, but you have to familiar yourself by reading a lot statement in KSSM format. Kena biasakan diri baca soalan yang panjang kerana itu adalah format untuk soalan KSSM. Okay. We have our Paralympian there, Muhammad Rizwan Muhammad Puzi, who created a world record with a recorded time of 11.87 seconds in the 100 meter sprint event T36 category in 2018 Asian Para Games. Okay, kita ada Paralympian kita di sana, Muhammad Rizwan Muhammad Puzi telah mencipta rekod dunia dengan catatan masa 11.87 saat dalam acara 100 meter pecut kategori T36 di kejohanan para Asia pada tahun 2018. Okay, so I think we have more than one physical quantity you can find there. So what are they? Apakah kuantiti fizik yang anda boleh tuliskan? Oh, begitu pantas, very fast, very good, Harold. The first one is time, yes, okay. And what is the magnitude for time? It is 11.87 and the unit is in second. Okay, second, yes, we have distance, jarak. Ini kuantiti yang kedua. And the magnitude for distance in this statement is 100 meter, 100 meter. 100 itu dia punya magnitude, meter itu adalah unit untuk jarak. Okay, and then let us check the third statement. The speed of light in vacuum is given 3 times 8 power or 3 times 10 power per second. Kelajuan vacuum 3 kali 10 kuasa 8 per saat. Okay, apa kuantiti fizik yang ada dalam pernyataan magnitude dan ya. Okay, so this is very the physical quantity 3 times 10 power of 8 is speed of second. Yes, very good, Harold, again. Okay, and okay, now we have a thermometer which is placed in a cup of hot coffee. Shows a reading of 65 degrees Celsius. Ada satu termometer kita letakkan dalam secawan kopi panas. Dia tunjukkan bacaan 65 darjah Celsius. So the quantity, the physical quantity involved here is nothing but temperature. Yang ini dia twist sedikit. Jangan tulis termometer pula. Okay. Dia tak tunjuk suhu dalam ayat
But we know thermometer is used to measure. Kita tahu thermometer kita gunakan untuk menyukat suhu. So the answer is temperature. Quantity fizik dia adalah suhu and the magnitude is 75 degrees Celsius is the unit. Okay. So I hope by doing this activity is meant by physical quantity, what is meant by magnitude and the unit for each. Okay, senang saja. Okay, now students, talking about unit. Okay, in measurement or in physics, okay, if you check from your textbook also you can find there are several units used in measuring quantity. Okay, first we have imperial unit. Unit imperial. Imperial unit is an old British system of measuring unit. Ini adalah sistem British lama dalam pengukuran unit. Okay. Second, kita ada metric unit. Unit metric ini adalah sistem pengukuran yang menggunakan sistem perpuluhan. A system of measurement that succeeded the decimalized system. And then from the metric unit comes the SI unit, unit SI. This is the international system of unit, commonly known as the metric system. It's the international standard for measurement. So SI unit ini adalah sistem unit antarabangsa yang standard dan diterima untuk pengukuran di seluruh dunia lah. Okay, then this is a few example how to differentiate all these three type of unit, imperial, metric and SI. Okay, cikgu ambil tiga contoh quantity yang lazim lah kita jumpa. The first one is length, okay, panjang. For imperial unit, they are using inch, okay, foot, yard, mile to represent length, okay. While in metric unit, we measure length in the unit of kilometer, centimeter, millimeter. So this is with decimalized system, all in meter, but we are using prefixes, kilo, centi, milli, micro, and so on. And for metric unit, we accept one SI unit is meter. Okay, we measure length in the unit of meter. Ini dia punya unit SI. Okay, second we have mass, GSIM. Okay, for all British system or imperial unit, they measure mass in the unit of ounce. Okay, or pound, 1 pound, 10 pound, or also in the unit of stone. Okay, but if you go to another country, to America for example, they maybe don't understand how much is 1 ounce, how much is 1 pound, how much is 1 stone. So that's why we are using SI unit in kilogram. Okay, mass is measured in kilogram. A metric unit can be in milligram, centigram, microgram, and so on. Decimalized system. Okay, and the third example is volume, isi padu, contoh yang ketiga. Okay, the British old system measure volume in the unit of pint, gallon, and ounce for liquid. Okay, so there will be a difficulties in another country for this unit. They don't know what is the value. So in SI unit, we use liter to measure volume. You go to China, they know how much is 1 liter. You go to Malaysia, we know how much is 1 liter. You go to Philippines, everybody will know what is 1 liter. So this is the importance of using SI unit for all quantities here. Okay, and for metric unit, contoh millimeter, milliliter. Okay, okay, then students, I think that is the first second part. So to continue the next, how about if we take a short break? Kita berehat sebentar sebelum kita pergi kepada standard pembelajaran yang seterusnya ya, Cikgu Izyan. Okey, boleh. Okey, adik-adik semua, kita rehat sebentar. Bolehlah tengok balik soalan ataupun rujuk semula. Okey, kita rehat sebentar ya. Tuisyen online percuma. Tuisyen online percuma. Layari www.Akademi Youtuber bagi mengikuti tuisyen online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.akademiyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuisyen online percuma mestilah Akademi Youtuber.
Okey, kembali kita di kelas Akademi Youtuber mata pelajaran fizik bersama Cikgu Hasnitah. Okey. Okey, so saya serahkan kepada Cikgu Hasnitah lah. Okey, boleh saya teruskan Okey, Boleh. terima kasih Cikgu Izyan. Students, so let's continue with the next learning standard. Kita teruskanlah dengan bahagian first one. I have explained to you, I have discussed with you what is meant by physical. The second learning standard is deal with examples quantity and derive quantity. Kita nak terangkan dengan contoh. Setiap daripada anda perlu tahu untuk terangkan dengan contoh apa itu quantity terbitan. Okay, what is base? What is derived quantity, students? Okay, so base quantity, base means the foundation. Okay, it is which cannot be derived from another physical quantity. Again, the red wording is the keyword for the definition. Quantity asas, apa itu quantity asas? Quantity asas ialah kuantiti fizik yang tidak boleh diterbitkan. Kuantiti fizik yang lain. So jawapan kuantiti fizik yang tidak boleh diterbitkan. A physical quantity which cannot be derived from is base quantity. Okay. And then comes the derived quantity. What is derived quantity? Which can be described, okay, in terms of base quantity. Apa itu kuantiti fizik yang boleh diperihalkan dalam sebutan kuantiti asas? It is that the derived quantity is a combination of a few base quantity through mathematical operation, either through addition or multiplication. So kuantiti terbitan ini sebenarnya adalah kuantiti yang terhasil sama ada melalui operasi darab, melalui operasi ahli ataupun keduanya sekali. Nanti kita lihat contoh. Okay. So next, students, this is a table show to you all 7 base quantity. Untuk kuantiti asas, kita ada 7 kuantiti kesemuanya. Ingat bukan 5, bukan 9, tapi ada 7. 7 base quantity. Started with length, panjang, and then followed by mass, jisim, we have time, masa, thermodynamic temperature, suhu thermodynamic, electric current, arus elektrik, luminous intensity, keamatan luminosity, dan yang akhir sekali kita ada kuantiti bahan, amount of substance. And these are the symbol for each quantity. Length can be represented by L, okay? Mass can be represented by M. So you saw M, you know M refer to mass. You saw T, it refers to time. You saw capital T, it refers to temperature, okay? And electric current is represented by symbol of capital I. Arus diwakili oleh huruf I besar. And IV for luminous intensity, while amount of substance can be represented with the symbol N. Okay, dan kita tengok pula apa unit SI untuk setiap satu. Panjang tadi kita ukur dalam unit meter. Meter ini unit dia M. So jangan confuse simbol untuk quantity dan simbol untuk unit. Okay. For example, length equal 100 meter. Okay, then kilogram is the unit for mass. Second is the SI unit for time. Kelvin, capital K, okay, is the SI unit for temperature. Untuk arus, the unit untuk arus adalah ampere. Ampere is the unit for electric current. This one you will find later on in Form 5 syllabus. Okay, the symbol for ampere is capital A. And we have candela is the unit for luminous intensity, and the symbol for candela is CD. Okay. And last but not least, we have mole is the unit for amount of substance. It is MOL. This one you will find mostly in chemistry. Alright, students. So again, these are 7 base quantity. You must understand and know them very well. Kena ingatlah 7 kuantiti asas ini. Alright.
Okay, then comes the table for derived quantity. We have a lot of derived quantity from the combination of a few base quantity. Okay, so it's stated up there, derived quantity are related to the base quantity through a formula where the derived unit are related to the base unit in a similar manner. So kita terbitkan kuantiti terbitan ini daripada gabungan beberapa kuantiti asas. Okay, so the first one, for example, area. How do we determine area? Area is derived from length multiply length, panjang kali lebar. So panjang dan lebar ini kedua-duanya adalah panjang. So kita ada unit dia meter persegi. Meter squared is the unit for area. And then comes volume, student. How do we find volume? Okay, length multiply length multiply length. Okay, area multiply height. So triple length there. So they give you the unit meter cube, cubic meter. Alright. And density. Density is mass over volume, mass per volume, mass per unit volume. So mass is a base quantity and volume is determined from a length multiply length multiply length. Okay, so this is the unit for volume. Kilogram comes from the mass. Meter per second, meter per cube comes from the volume. Alright, and then comes velocity. Velocity is displacement divide time. Displacement is considered as length. Okay, so the unit for length or displacement is meter and time is in second. So that's why we have meter per second is a unit for velocity. Same goes with acceleration. Okay, a velocity divide the rate of change of velocity. Itu adalah pecutan kadar perubahan halaju. Okay, so again velocity, this is the formula. And then time there, so it is meter per second squared for acceleration. Okay, so very, very simple how to the units. Okay, Cikgu Izyan, okay ke? Mr. P, boleh dengar saya ke? Ke ada gangguan Boleh, suara okay. ke? Okay, boleh ya? Boleh. Okay, saya teruskan. So this is the second, the continuation from the table of quantity force there. Force equal to mass multiply acceleration. So mass is a base. Acceleration we determined from this earlier from the previous table. So it gives us unit for force kilogram meter per second squared, or this is the specific for force, also measured in the unit of Newton. Okay, then comes the momentum, pressure. Pressure is measured in specific unit called Pascal. Energy, work. Okay, measure in a specific unit called joule. And last but not least, we have charge there, measure in a specific unit in coulomb. Okay, charge is current multiply time. Okay, this one also you will find later on next year in for 5 syllabus. Okay, so these are a few example of derived quantity, how we derive them from base quantity, and then this is their SI unit. Okay, students. So I hope you are clear with this table. So you can copy the table from your textbook. The QR you can fill up. I believe most of the teacher, so anda boleh rujuk cikgu untuk melihat jawapan tiap cikgu. Now come to the fourth learning area. That's why I say this topic is very short, but dia faham dan quantity. The fourth learning area is explained with example scalar quantity and vector quantity. Okay, tadi kita sudah lihat apa contoh kuantiti asas, apa contoh kuantiti terbitan. Okay, sekarang kita ada dua lagi jenis kuantiti dalam fizik, iaitu kita panggil sebagai kuantiti skalar dan kuantiti vektor. Scalar quantity and vector quantity. Okay, students. So what is scalar? What is meant vector quantity? Okay, so very easy. We go to scalar quantity first. Scalar quantity is a physical magnitude only. Dia adalah kuantiti fizik yang mempunyai magnitude
sahaja. Contohnya apa? Untuk quantity vector, dia adalah kuantiti fizik yang mempunyai kedua-dua magnitude dan arah. It is a physical quantity that have both magnitude and direction. Okay, for example, 100 meter to the south. Okay, ini kita ambil contoh tadi kuantiti skala 100 meter. 100 meter itu merujuk kepada magnitude saja, dia tak tunjuk arah ke mana. So kita panggil dia kuantiti skala. Untuk vektor, kalau cikgu katakan 100 meter ke utara, 100 meter to the north, so it become a vector quantity. Okay, and this is we have a lorry travel at 90 km per hour, 250 km. Okay, so kita ada sebuah lori bergerak pada 90 km per jam sejauh 250 km. Dalam ini sedikit tidak menunjukkan kemarakan lori itu. So ayat ini atau situasi ini kita boleh rujuk kepada kuantiti 250 km ini adalah jarak. Okay. Jarak dia dan ini adalah dia saja tak ada arah. Okay, and for vector quantity, this is an example of situation. Okay, dari ipoh ke seremban, anda tengok the direction. The direction is from ipoh to distance of 250 km. So 250 km ini is called as displacement. Okay, travel specified direction. Okay, so ini contoh situasi kuantiti skala dan contoh untuk kuantiti vector. And this table show to you a few example quantity categorized as scalar quantity and a few more categorized under vector quantity. Okay, for example, scalar distance, jarak. Okay, jarak dia tak ada arah. Jarak, okay, 100 meter. Okay, begitu juga dengan luas, T meter square. Okay, no specified direction. Length, okay, 50 meter. 50 joule kerja, 50 joule. Temperature 35 degrees Celsius. It show magnitude, no direction. Time 70 second, masa 70 saat. Ada magnitude saja. Volume 100 liter, 100 liter. Oh, speed, laju 90 meter per second. Energy joule 20 joule, tenaga. Sodu density, ketumpatan 1000 kilogram per meter cube, density for water for example. Ketumpatan air 1000 kilogram per meter padu, dia tak ada arah. Semua tunjukkan magnitude saja, nilai. Okay, how about vector force? Ini adalah daya. Daya anda akan jumpa di bab 2 nanti. Daya ini dia ada arah. Okay, daya ke kanan, daya ke kiri, daya ke atas, daya ke bawah. Okay, force to the right, to the left, upward and downward. Okay, velocity. Okay, kita ada velocity is a vector. So do momentum. It show magnitude and direction. Okay, the ball move to the right with the momentum of 50 kg per second, for example. Acceleration, pecutan. Okay, show both magnitude, accelerate. Okay, accelerate positive and then decelerate negative. So it show direction. Displacement. Okay, moving to the north, consider as positive displacement. Moving to the south, consider as negative displacement. Moving to the right, consider as positive displacement. Moving to the left, consider as negative displacement. Example, weight, we have direction. Weight always directed downwards to the gravity, according to gravity. Okay, so ini contohlah kuantiti skala dan kuantiti vector. And students, if you want to learn more QR code there, actually I found this in the textbook also, so you can study what show in this video. Okay, students, I think that's all for the lesson. And now if you can follow my lesson, let us test your understanding. Mari Izyan dan Cik Mr. P, pelajar-pelajar dapat ikut kelas kita pada petang ini. Cik yakin dan percaya mereka boleh jawab latihan formative practice 1.1 ini yang ada dalam buku teks sebenarnya in your textbook,
page 9, formative practice 1.1. Maybe some of you have done this in school. Maybe some of your teacher gave you as a homework this weekend. So you can complete this assignment from what we've discussed now here. We have Quantities show Fendi taking a measurement of Whaley. Kalau anda lihat, Encik Fendi ni dia mengambil ukuran. Ditunjukkan ada satu nilai, ada satu magnitude di sana berserta unit 1.6 meter. Okay. So the first question asks, state the measured physical quantity. Okay, nyatakan apa yang diukur dalam situasi ini. Okay, can you state the measured physical quantity? Diagram and this method question A. Okay, what is Encik Fendi? Apa ni? 1.65 meter ni mewakili apa? The answer is height. Okay, yes, very good. Encik Fendi is measuring Whaley's height. Encik Fendi sedang mengukurkan Fendi. Jangan tulis panjang panjang tak sesuai. Walaupun ketinggian itu memang adalah sebahagian daripada panjang, tapi kita nak apa yang kita ukur di sini adalah tinggi, height. Okay, so second question. What is measured base unit, symbol of the unit, magnitude of the physical quantity and symbol of the physical quantity in the city. Okay, kita tengoklah satu persatu. Okay, yes, meter. Meter is the base unit. Yes, very good, Harold. It's also represent length. So the unit for length is in 1.65 meter. And what is the symbol of the unit, student? So symbol for meter is M, small m. Okay, then comes the magnitude. Magnitude of the physical quantity. So magnitude is the value, is the number, nombor dia. Nilai, so this is good. And the symbol for the physical quantity, ini ada beberapa jawapan lain ada tuliskan. For height, it is represent H, juga guna D. Ini especially for depth lah, kedalaman. Okay, and length. So you can write H or L accepted tu. L ini represent length, panjang. So height, normally kita guna simbol H lah untuk tinggi. Alright. Okay, then finish first question. Okay, very simple, right? Okay, now let us continue with the second question. Okay, what is the difference between scalar quantity and vector quantity? Okay, student, this question asks you about the difference between scalar and vector. So how to respond to this question? So actually you can write definition for both. Apa perbezaan di antara kuantiti skala dan kuantiti vektor? So kita tulislah definisi dia. Tadi kita dah belajar kan? So what is the definition for both? Scalar quantity is a physical quantity that have magnitude only, while vector quantity is a physical quantity that have both magnitude and direction. So kuantiti skala adalah kuantiti fizik yang mempunyai magnitude sahaja. Manakala kuantiti vektor adalah kuantiti fizik yang mempunyai kedua-dua magnitude dan arah. So that is the difference between scalar and vector quantity. If they ask you to give example, then you can give example for both. Kalau dia minta contoh, anda tuliskanlah contoh untuk kedua-duanya. Bagilah 2-3 contoh untuk scalar ataupun vector. Okay, then B, read the following passage. So they give you one passage here. So we can read it together. Puan Aisyah wants to travel to Kota Kinabalu. Puan Aisyah hendak pergi ke Kota Kinabalu di Sabah. Okay, the distance from her house to Kota Kinabalu is 333 km. Jarak rumah Puan Aisyah ke Kota Kinabalu adalah 333 km. Okay, she drive her car at the speed of 80 km per hour along a highway. Dia memandu kereta dengan kelajuan 80 km sejam di lebuh raya. Okay, she wants to reach Kota Kinabalu in 3 hours. Dia nak cuba sampai ke Kota Kinabalu dalam masa 3 jam. Therefore, she increased the speed of her car with an acceleration of 1.2 meter per second squared. Dengan itu dia memandu dengan lebih laju, meningkatkan kelajuan keretanya dengan pecutan 1.2 meter
Persaat. Okay, so this is the passage we are given. You can see there are few physical quantity there together with the magnitude and their unit. So apa soalan dia? Kenal pasti, identify the scalar quantity and vector quantity involved in the situation described. Anda kena kenal pasti kuantiti skala dan kuantiti vektor yang terdapat dalam ayat yang diberikan tadi. Okay, so how to determine how many scalar and how many vector quantity are there? Okay, can you find and write them in the chat room? Kita bagilah sedikit masa ya untuk pelajar kita, untuk mereka cari, untuk mereka identify yang mana satu kuantiti skala dan mana satu kuantiti vektor. Okey, siapa dapat jawapan boleh share dekat live chat. Okay, nanti Mr. P akan tunjukkan jawapan anda. Okay, identify scalar quantity and vector quantity. Okay, come on student. Okay, mari kita cuba bersama-sama. Okay, so the first one, student. Okay, scalar quantity, we list out the scalar quantity first. First, you can find distance. Okay, distance 333 kilometer. So that represents distance. Second, we have speed 80 kilometer per hour. Okay, and then we have time. Okay, time 3 hours. Okay, that is the three scalar quantity you can find in this passage. Ada tiga kuantiti skala. Yang pertama adalah jarak. Okay, 333 km. Yang kedua adalah laju 80 km per jam. Yang ketiga adalah masa 3 jam. Okay, then about vector quantities, there are two vector quantities there. The first one is acceleration. Okay, 1.2 meter per second. Pecutan 1.2 meter per saat. And then the displacement. Displacement ini adalah sesaran. Okay, sesaran nilai dia sama dengan jarak 335 tapi dia ada arah. Okay, 333 km from her house to Kota Kinabalu. You see earlier distance only determine magnitude 333 km, but displacement is a distance with a specified direction. Okay, 333 km is the magnitude. From her house to Kota Kinabalu, that represent direction. So semuanya ada 5 lah, 3 for scalar quantity and 2 for vector quantity, acceleration and displacement. Okay. Okay, then we go to the final question for today's exercises. Dah sampai dah kepada soalan latihan yang terakhir. Okay, we have Rina there. Anybody named Rina following this lesson? You can say, I'm Rina, cikgu from this school. Alright, Rina and her friends took part in treasure hunt held in conjunction with the science day in their school. Each group had found several objects hidden in the school compound within 30 minutes as listed in figure 1.7. So Rina dan kawan-kawan dia mengambil bahagian dalam satu treasure hunt, acara mencari harta karun sempena dengan hari sains di sekolah mereka. So setiap kumpulan mereka ditugaskan untuk mencari beberapa objek ini yang tersembunyi di sekitar kawasan sekolah. Masa diberi 30 minit. 30 saat nak cari apa? 30 minit. Okay, so these are the 4 things listed. Container filled with 500 milliliter of pond water, a unique piece of rock with a mass of 950 gram, a rope of length 1.5 meter, camping canvas of area 7.2 meter square. So dia kena cari satu kontainer yang diisi dengan air tasik, air kolam 50 ml, batu yang berbentuk unik dengan GCM 950 gram, tali yang sepanjang 1.5 meter dan yang akhir sekali mereka kena cari camping canvas yang digunakan semasa perkemahan untuk membuat kemah tu dengan keluasan 7.2 meter persegi. Okay, identify base quantity and derive quantity in the above situation. Okay, what is the base quantity and derive quantity? Okay, Harold said 30 meter, 1.5 meter, 950 gram. What is that, Harold? That is referred to magnitude. The question asks you to identify the base quantity.
Just now, do you remember we have 7 base quantity altogether? And then we have many more derived quantities. So can you find any base quantity in this figure? So the first one, it is time. Time is in the question. Okay, third is the first one you can find in the question. Second, we have mass. Yeah, 950 gram. Harold, that one refer to mass. Mass is the base quantity. Okay, then the length, 1.5 is the length. Yes, very good. Ong Suan Yin, yes, very good. Time. Okay, then mass. Then we have length. Okay, any more? I think that's all three for base quantity. Time, mass, and length. Okay, while for derived quantity, how many we have there? Derived quantity. So derived quantity, you know that 500 milliliter, that one represent volume. Okay, 500 milliliter, that one represent volume. So you can write volume. The derived quantity we are looking is volume. And then area. Area is stated there. So area. Okay, so we have two derived quantity there, volume and area. So untuk kuantiti asas, yang pertama adalah masa. Masa ni anda boleh tengok pada soalan di atas, 30 minit. Okay. Yang kedua kita ada jisim. Jisim batu ni 950 gram ni, jisim adalah kuantiti asas. Dan yang ketiga adalah panjang. Panjang tali. Panjang adalah kuantiti asas. Length. Okay. Kemudian untuk kuantiti terbitan kita ada isi padu. Okay. Isi padu yang ini 500 ml ini merujuk kepada isi padu. Kemudian luas, area 7.2 meter persegi adalah luas. Okay, so ini adalah jawapan dia untuk kuantiti asas dan untuk kuantiti terbitan. 3 base quantity and 2 derived quantity can be determined from question 3 and figure 1.7. Okay, so I guess that's all for today. Mr. P, Cikgu appreciate your effort, usaha kamu. Cikgu sangat hargai usaha kamu. Jadi cikgu serahkan semula. Jangan keluar lagi nanti pastikan yang boleh dia. So cikgu serahkan semula kepada moderator Cikgu Izyan. Silakan Cikgu Izyan. Okey, terima kasih Cikgu Hasnitah. Okey, alhamdulillah dah selesai kelas kita pada petang ini. Cikgu nak ucapkan tahniah kepada semua pelajar-pelajar baru yang setia bersama kelas pada petang ini dari awal sehingga ke akhir. Okey, jadi sebelum kita tamatkan sesi secara langsung, bolehlah tekan butang subscribe dan aktifkan ikon loceng supaya anda semua tidak terlepas untuk sesi kelas yang seterusnya. Boleh juga share link ni. Klik like dan share link ini kepada rakan-rakan di media sosial kamu untuk kita sebarkan ilmu dan beroleh kebaikan di atas perkongsian tersebut. Okey, kemudian link sijil akan diberikan kepada anda semua sebagai tanda terima kasih daripada cikgu kerana kehebatan kamu menyertai kelas tuisyen percuma pada hari ini. Okey, link sijil telah di-sharekan di ruangan komen. Okey, boleh didapatkan bahagian chat dan ambil perhatian. Link tersebut akan tamat dalam tempoh setengah jam selepas live ini. Pastikan anda login dengan email edidik, MOE, MyGuru dan Jawi. Okey, jadi sebelum cikgu tamatkan kelas pada petang ini, cikgu nak ingatkanlah sikit walaupun ini topik yang pertama untuk fizik nampak mudah, tapi dia sebenarnya asas kepada fizik daripada tingkatan 4 sampai tingkatan 5 dan seterusnya bila anda lanjutkan pelajaran lah di peringkat matrikulasi dan form 6 masih menggunakan asas ini, kuantiti terbitan, kuantiti skala, yang ini penting lah. Okay, jadi cikgu nak persilakanlah control host kita untuk memberikan sepatah dua kata. Silakan Mr. P. Okay, terima kasih kepada moderator Cikgu Izyan. Tanya kepada Cikgu Hasnitah kerana berjaya completekan first class kepada kelas form 4 ini. So saya harap para pelajar boleh teruskan bersama kelas Fizik AYU form 4 ataupun form 5. Okay, supaya kita Cikgu AYU lebih bersemangat untuk memberikan sumbangan untuk mengajar kepada anda semua. So sila ikutilah kelas kami lagi. Okay, jumpa minggu depan. Okey, terima kasih Mr. P. Mungkin Cikgu Hasnitah ada nak tambah? Ada?
Okey, sedikit saja daripada saya. Terima kasih Cikgu Izyan. Sekali lagi terima kasih kepada semua pelajar yang join kelas kita pada petang ini. Begitu juga dengan para guru yang sentiasa memberi sokongan kepada kita. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada petang ini insya-Allah memberi manfaat dan kebaikan buat semua. Dan selamat berpuasa juga kepada semua guru-guru dan pelajar beragama Islam. Di bulan-bulan puasa ni insya-Allah lah semoga kita usaha kita ni orang kata lagi bergandakan, Allah gandakan pahala, terutamanya siapa yang menuntut ilmu itulah. Jadi kita ambil rebut peluang dan kesempatan yang ada. Dengan adanya kelas online percuma ini, mungkin ada pelajar-pelajar kita yang tidak mampu ya Cikgu Izyan untuk mengikuti kelas tuition berbayar di luar sana. Jadi ini adalah satu usaha kita sebenarnya untuk membantu pelajar-pelajar kita, walaupun anda tidak dapat tuition di luar, tapi masih ada kelas tuition yang percuma yang anda boleh ikuti secara dalam talian. Dan insya-Allah kita akan bersiaran setiap minggu mengikut topik yang ada dalam silibus kita. Jadi gunakanlah kesempatan dan peluang ada ini untuk anda belajar dengan sebaik mungkin dan tidak ketinggalan untuk memahami tajuk ini dengan baik. Dan jangan lupa minggu depan kita akan teruskan dengan Mr. P ya. Mr. P akan menyampaikan tajuk yang kedua. Okay. 1.2 scientific investigation. So we will meet again with Mr. P as a presenter for next week. So join us again at the same time, same day, Sunday, every Sunday at 3:30 p.m. And for Form 5 classes every Friday at 3:30 p.m. during this Ramadan, and then after Raya we'll come back to the initial operation time Friday 9:30 p.m. Okay, that's all from me. Itu saja daripada cikgu. Segala yang baik itu daripada Allah, segala yang lemah dan kurang itu adalah daripada kekurangan diri cikgu. Okay, again thank you everyone. Terima kasih dan jumpa lagi. Okey, terima kasih kepada semua penyokong Akademi Youtuber. Doakan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan Malaysia. Okey, Assalamualaikum. Bye. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.akademiyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua ada di Akademi Youtuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.akademiyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi Youtuber.